Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saya nak kongsi dengan anda semua, ini adalah jawapan kepada tohmahan yang dibuat oleh para pembangkang kepada Perdana Menteri kita Anwar Ibrahim yang mengatakan bahawa Anwar Ibrahim gagal dalam lawatan di Arab. Saudara-saudara sekalian, kalau itu gagal, kenapa sehingga kerajaan Arab Saudi meminta Anwar Ibrahim melanjutkan lawatan itu. Ha, yang ini mungkin anda tak pernah tahu. Yang mungkin ini kerajaan ataupun uh, maafkan saya, mungkin ini pembangkang tak pernah beritahu kepada anda bahwa Arab Saudi sebenarnya telah merayu kepada Anwar Ibrahim untuk melanjutkan lawatan beliau di Arab Saudi selama dua hari lagi. Yang ini mungkin tak pernah diberitahu. Yang mungkin diberitahu kepada anda hanya sebelah pihak. yang mengatakan bahawa Anwar Ibrahim gagal dalam lawatan itu tapi sebenarnya saudara-saudara sekalian lawatan ke Arab Saudi adalah berjaya. Saudara, sebelum kita teruskan ulasan kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe. Saudara-saudara sekalian, saya mulakan dengan fakta pertama. Anwar Ibrahim dalam lawatan itu ada orang kata dia hanya disambut oleh Gabenor dan bukan disambut oleh Raja Arab Saudi maupun Putra Arab Saudi. Jawapan kepada persoalan itu ialah kerana Raja Arab Saudi dan Putra Mahkota Arab Saudi lah yang mengubah jadual mereka pada saat-saat akhir menjelang bulan puasa. Jadual asalnya ialah mereka harus berjumpa Anwar Ibrahim tetapi apakah daya Ara Raja Arab mengubah jadual mereka pada saat akhir jadi apabila diubah jadual itu Anwar Ibrahim mau tidak mau terpaksa jalan juga ke Arab Saudi kerana program yang dihadiri oleh Anwar Ibrahim di Arab Saudi adalah program yang mana tidak perlu pun Raja Arab Saudi hadir maupun Putra Mahkota Arab Saudi hadir mereka boleh teruskan acara tersebut. Jadi apa keperluan Anwar Ibrahim sebenarnya berjumpa dengan Raja Arab Saudi dan utama kota Arab Saudi sekiranya urusan tersebut boleh diteruskan tanpa kehadiran ketua kerajaan tersebut selain daripada itu menjawab kepada tohmahan tersebut, kerajaan Arab Saudi telah pun memohon supaya Anwar Ibrahim melanjutkan lawatan tersebut selama dua hari lagi supaya dapat berjumpa dengan pemimpin-pemimpin uh, Arab Saudi namun demikian Anwar Ibrahim dengan komited dan integriti yang ada pada beliau, beliau tidak dapat meneruskan lawatan tersebut bukan kerana tidak menghormati Arab Saudi, tetapi kerana Anwar Ibrahim telah mempunyai jadual yang padat untuk dipenuhi. Dengan pegangan first come first ataupun jadual yang terdahulu harus dilaksanakan, Anwar Ibrahim tidak rela untuk menghantar um, wakil untuk meneruskan jadual yang telah dirancang sebelum ini. Beliau tidak mahu mengubah jadual beliau secara um, terburu-buru atau serta-merta. Jadual yang telah dirancang harus diteruskan seperti mana yang dirancang terlebih dahulu. Selain daripada itu, untuk makluman anda, Anwar Ibrahim terpaksa pulang ke Malaysia kerana salah satu jadual beliau ialah bersama dengan ahli kabinet Malaysia untuk menunaikan ibadah berbuka puasa bersama kebawah duli yang maha mulia di Pertuan Agung. Jika anda Perdana Menteri, mahukah anda mengubah jadual itu yang melibatkan kebawah duli yang maha mulia di Pertuan Agung? Tentu anda juga tidak mahu membuat perkara itu, tidak mahu membatalkannya kerana adalah lebih penting menghormati institusi raja-raja yang ada di Malaysia berbanding dengan pelawaan daripada luar negara kerana dalam negara itu lebih penting berbanding di luar negara lagi pula Arab Saudi dan Anwar Ibrahim telah mencapai kata sepakat bahawa lawatan untuk Syria yang seterusnya akan dibuat dan mereka telah pun uh, membuat persefahaman akan ada lawatan yang susulan atau seterusnya saudara-saudara sekalian, ini sebabnya Anwar Ibrahim membatalkan, menolak pelawaan tersebut. Saya senaraikan kepada anda apa yang Anwar Ibrahim lakukan sepanjang beberapa hari ini selepas beliau menolak pelawaan untuk melanjutkan dua hari lagi lawatan di Arab Saudi. Ini semua telah pun didedahkan oleh setiausaha politik Perdana Menteri Ahmad Farhan Fauzi berkenaan isu itu. Menurut kenyataan Ahmad Farhan, beliau berkata, beliau mengambil maklum terdapat beberapa pihak berkepentingan sengaja mempolitikkan isu tersebut. Jelasnya jadual Perdana Menteri sangat padat dan tersusun di mana Anwar mengadakan pertemuan dengan pertubuhan kerjasama Islam OIC dan badan Liga Muslim Dunia di Mekah. Tambahnya Anwar turut menyaksikan beberapa pemeteraian memerendam persefahaman MOU paling melibatkan penting melibatkan lapangan perniagaan dan industri selain Menekuni beberapa permasalahan mendesak yang merundung dunia Arab dan Islam, dan juga menyantuni komuniti serta mahasiswa Malaysia di Arab Saudi. Kedua, kalau anda rasa ada yang menularkan kononnya Anwar Ibrahim tidak disukai oleh Raja Arab dan juga Putra Arab itu sebab mereka tidak dapat um, menyambut Anwar Ibrahim. Sebenarnya anda salah. Untuk makluman kamu semua, mungkin ini Anda tak pernah tahu. Orang antara orang yang terawal mengucapkan tahniah, mengutuskan tahniah kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim ketika beliau menjadi Perdana Menteri adalah Raja Arab Saudi dan Putra Mahkota Arab Saudi dengan memberikan kata-kata uh, bahawa mereka akan terus bekerjasama dengan Anwar dan mereka menganggap Anwar Ibrahim boleh membawa kemajuan kepada Malaysia ini satu petanda bahawa Arab Saudi menyukai Anwar Anwar Ibrahim bukannya seperti yang diwar-warkan kononnya Anwar Ibrahim tidak disukai oleh mereka. Kerana yang pertama antara terawal memberikan ucapan dan perutusan kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim ialah Raja Arab Saudi dan juga putera mahkota. Saudara-saudara, selain itu, meski cubaan uh, mereka untuk menggariskan lawatan berkenan sebagai satu bentuk kegagalan, pembaziran dana rakyat, Afar Ahmad Fahran mengatakan beliau menegaskan bahawa lawatan tersebut sangat berhasil, malah memperkukuh hubungan Putrajaya-Riyadh. Meskipun dalam tempo singkat Perdana Menteri ditampuk pemerintahan. Ingin dimaklumkan juga pihak Kerajaan Arab Saudi telah meminta untuk lawatan ini dilanjutkan bagi menyusun pertemuan dengan pimpinan Kerajaan Arab Saudi. Namun, Perdana Menteri terpaksa menolak secara baik kerana beliau telah dijadualkan untuk hadir ke Majlis Berbuka Puasa bersama yang di Pertuan Agung Al Sultan Abdullah Riyadudin Al Musaba Bila dan Raja Permaisuri Agung. Seterusnya Perdana Menteri akan melawat atau melakukan kunjungan rasmi ke Phnom Penh, Kamboja pada Isnin dan ke Hainan dan Beijing pada Rabu bagi bertemu Presiden Xi Jinping dan rakan sejawatnya Premier Li Qiang. Dengan ini Ahmad Farhan menggesa kepada pihak yang berkepentingan ataupun yang telah pun kekontangan modal dan bankrap isu untuk menghentikan politik ini dan bersama mendukung usaha dan upaya kerajaan perpaduan dalam memperkukuh imej Malaysia selain memantapkan kerjasama dengan luar negara. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa share video ini. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.